Don't forget to subscribe to AKY Media channel and click the bell icon. Like our videos. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد فإن خير الكلام كلام الله وأحسن هدي هدي محمد صلى الله عليه wa alihi wa sahbihi wa sallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah saya akan bagi salam saya kali kedua, kerana salam kali pertama korang dapat sambutan ya. Allah ajar kita menjadi umat yang beradab melalui nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah berfirman wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Di dalam surah An-Nisa Allah berfirman, maksudnya bila seseorang memberi salam kepada kamu, jawablah salam dia dengan sebaik-baiknya. Lebih baik daripada orang yang memberi. Caranya kalau satu orang datang bagi salam, Assalamualaikum, yang paling pendek, jawapan kita sepatutnya Waalaikumsalam warahmatullah, lebih panjang dari orang yang memberi. Datang orang kedua, Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullah. Kita jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lebih ya, itu yang paling maksimum. Datang orang ketiga bagi salam yang sempurna, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, yang diajar oleh Nabi. Lalu jawapan kita sama panjang. Hanya bezanya suara kita lebih besar, lebih tinggi daripada orang yang memberi. Contohnya, bila orang bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada 100 orang, 100 orang kena jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begitu adabnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya. Dengan memberi jawapan salam yang telah kita sebut, kita telah perolehi 30 pahala ya, 30 pahala ya. Jemaah yang kami hormati, pertama sekali pengurusi majlis dan pimpinan ahli jawatan kuasa surau ini ataupun badan Islam bagi Indah Water, dan juga para semua muslimin dan muslimat yang telah bersama kita pada tengah hari ini. Kita orang Islam telah diberi oleh Allah satu keistimewaan yang tak diberi kepada orang lain, iaitu panduan hidup. Kita sudah ada satu panduan hidup yang kita minta tiap-tiap hari kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjuklah kami jalan yang lurus, jalan yang betul. Kerana hidup kita ini sementara. Apa yang kita nak buat supaya apa yang kita buat itu yang betul, yang baik. Supaya kita ada pengakhiran yang baik. We all want to have a good ending, orang kata. Tapi good ending hanya mudah kita dapat bila we have a good beginning. Ya. Agama Islam satu-satu agama yang datang mendisiplinkan umatnya, menganutnya, supaya jadi a practicing Muslim, not traditional Muslim. Traditional Muslim artinya Islam secara keturunan.
nama Muslim. Kalaulah Islam secara nama saja, siapa pun tak tertarik dengan Islam. Orang musyrikin Mekah sebelum datang Islam sudah hidup tamatun, sudah ada kemajuan mereka. They have their own civilization. Tapi kita namakan mereka jahiliyah. Apakah dia jahil dalam bisnes, jahil dalam pembangunan? Tak ada. Dia sudah tahu membangun, sudah tahu menjaga, sudah tahu berkeluarga, semua dia dah tahu. Hanya dia tidak tahu apa itu jalan yang lurus, apa itu hak. Dia tahu yang biasa, yang normal, ikut adat kebiasaan masing-masing. Akhirnya masing-masing ikut sistem masing-masing. Yang kuat menzalimi yang lemah, yang kaya memeras yang miskin, yang pandai memperbodohkan orang yang bodoh. Dia dah bodoh, diperbodohkan lagi. Artinya diperalatkan. Akhirnya Allah lantik satu manusia namanya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib menjadi rasulnya. Maka perkara yang pertama bila dia dilantik menjadi nabi, dia diamanahkan oleh Allah dua benda. Sebelum menceritakan hukum, hakam, puasanya dan ibadat yang lain, dua benda diutamakan selama 13 tahun di Mekah. Pertama, dia diamanahkan oleh Allah untuk mengajar manusia dan kabilah-kabilah yang berbeza supaya kembali menyembah satu Tuhan. Mereka bukan tak percaya satu Tuhan, hanya mereka tidak sembah satu Tuhan. Sebab itu kita panggil musyrikin. Musyrikin artinya orang yang sembah banyak Tuhan. Satu Tuhan itu ada campur yang lain. Itu yang nama syirik, kita panggil syirik kan. Percaya Tuhan, percaya. Kalau ditanya pada mereka, man khalaqas samawati wal ard la yaqulun Allah. Kalau kita ditanya kepada orang-orang musyrikin dulu, siapa jadi langit, siapa jadi bumi? Semua jawab Allah. Ini musyrikin. Abu Lahab, Abu Jahal, semua jawab Allah. Hatta kalau kita tanya syaitan la'natullah, siapa dia langit bumi? Syaitan pun kata Allah. Kerana Allah jadikan dia lebih awal sebelum manusia. Hanya bezanya, walaupun mereka kata Allah itu satu, dalam perbuatan mereka, mereka adakan patung. Adakan macam-macam jenis ilah yang lain, deities orang panggil. Jadi Nabi diutuskan supaya mengingatkan kembali mereka, supaya kita bukan hanya kata Tuhan itu satu, kita sembah dia satu saja. Kerana waktu itu keliling Kaabah ada 360 berhala. Yang besar, yang kecil, yang duduk, yang berdiri, yang baring. Macam-macam bentuk. Pertama, mengajar orang balik pada satu Tuhan. Macam kita sekarang lah, masyarakat kita tercampurkan majmuk. Zaman dulu pun majmuk. Macam-macam kabilah. Tapi Alhamdulillah, dengan dakwah Nabi, peringatan Nabi, manusia mulai berfikir. Itulah datangnya Islam. Mau supaya manusia berfikir dalam beragama. Jangan menjadi blind follower. Ikut saja, tak tahu.
Kenapa kita buat begini? Kenapa kita buat begitu? Kerana tak ada orang bagi tahu. Orang dah, mak bapak dah buat, kita pun ikut tanpa ilmu. So Nabi datang untuk membuka minda orang berfikir. Afala yatafakkarun? Afala yanzurun? Afala yatadabbarun? Itu satu-satu agama yang mau manusia berfikir, itulah Islam. Supaya kita jangan jadi pak turun, blind follower. Biarlah kita beragama dengan ilmu. Itu yang Allah turunkan ayat. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Maksudnya ringkas, jangan buat sesuatu, jangan cakap sesuatu tentang agama tanpa ilmu. Kerana agama tak mau you buat sesuatu tanpa ilmu. Ingatlah bahawa pendengaran kita, penglihatan kita, hati kita akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti. Saya bagi telinga untuk apa? Dengarlah. Saya bagi mata untuk apa? Lihatlah. Saya bagi hati untuk apa? Berhati-hatilah. Ini ada hati tak berhati-hati. Cakap ikut suka hati, buat ikut suka hati. Akhirnya sakit hati. Susah hati. Semua pasal hati. Islam datang untuk itu. Supaya kita beragama dengan ilmu. Begitu juga kerja kita di Indah Water ini. Kita kalau tak boleh bekerja kalau tak ada ilmu, kan? Tak boleh. Apa nak buat, apa nak tapis, apa nak filter, apa yang nak simpan, apa yang nak buang. Orang buang dah buang lah. Kita nak jaga yang orang buang itu. Bukan. Itu perlu ilmu. Nah, bila orang beriman dengan Tuhan yang betul, Allah, lalu Nabi diajar oleh Allah supaya ajar orang beriman, jangan hanya iman saja dalam hati. Iman urusan hati. Yang dinamakan iman ialah ma waqara bi qalbi wa sadaqa bi lisanihi wa amalahu bi jawarih. Yang dinamakan iman yang betul, ya, bukan iman ikut-ikutan. Iman yang ilmu, berarti saya yakin dengan kemampuan saya, ilmu saya boleh buat. Akhirnya you buat. Memang menjadi. Muslimat di belakang, angkat tangan saja. Saya nak tanya, minta ya respon. Di rumah umumnya kita beli grab food ke kita masak? Muslimat, berapa orang yang memang tahu masak? Cuba angkat tangan. Muslimat yang tahu masak. Sikit ya. Zaman moden, kenapa nak masak kan? Berjam-jam di dapur berpeluh, akhirnya makan sekejap saja. Senang kan? Dulu grab food ada, kita adalah sikit-sikit kita kena pergi keluar beli. Sekarang dah boleh pakai phone saja. Bukan ya? Alhamdulillah. Macam-macam kemudahan ya. Tapi kalau kita yang tahu masak, kita tahu beza antara grab food dengan home cooked food. Betul tak betul? Saya kalau grab food jarang saya makan. Kerana itu nilai dia lain, komersial punya. Dia bukan kira sehat ke tak sehat. Dia kira kalau nak cepat diabetes, nak cepat darah tinggi, semua boleh. Tapi kalau rumah kita masak, alhamdulillah kan. Walaupun ringkas, tapi ada nilai. Bukan home cooked food memang tak boleh lawan pun. Ya.
Ini contoh saja. Nabi diajar apa? Selepas kenal Tuhan dengan ilmu, diikuti dengan amal, kerja. Agama Islam bukan agama andaian, angan-angan, ritual, tetapi is an action-oriented religion. Kerana komitmen umat Islam tentang amal ini dalam masa 23 tahun habis orang-orang musyrikin di Mekah dan di Madinah. 100% Muslim. From 95% musyrikin Mekah, in 23 years, 100% Muslim. It's a miracle. 23 tahun saja. Kita sudah merdeka berapa tahun? 60 lebih tahun. Tak berubah. Bangunan saja berubah. Perangai lebih kurang, lagi tua. Sikap kita macam tu juga. Satu ketika dah korang perkauman, sekarang balik perkauman. Satu ketika kita hidup, Masya Allah. Ya. Saya masih ingat dulu waktu saya masih muda-muda. Ya. Banyak orang Cina kadang-kadang kalau dapat baby, kebetulan orang Cina ni dia ada kepercayaan yang unik. Dia takut number, ada number pun dia takut. Dia takut pula tahun, tahun pun ada problem. Pasal dia tahun tu macam-macam tahun kan. Tahun naga, tahun kuda, tahun ayam. Ya, macam-macam tahun. Dan dia ada kepercayaan kalau ibu itu lahir tahun apa? Dragon namanya. Naga. Kalau dia lahir anak dia naga juga, memang dia tak jaga. Dia akan bagi jadi anak angkat orang lain. Dia tak mau. Dia kata satu rumah tak boleh ada dua naga. Dua ganda perang. Dia ada kepercayaan dia. Sebab itu banyak anak-anak angkat yang diangkat oleh orang Islam dari kalangan orang Cina. No problem. Dia tahu orang Islam bagus, dia bagi. Sekarang susah lah. Dulu kita memang very close. Apa lagi? Itu cerita naga, enjoy number pula. Kita tahu kalau orang Cina kalau diberi pilihan, you number 4 suka tak? Kita orang Islam lelaki 4 itu bagus. Bukan. Dia tanya lagi, you suka nombor 9, dia tak suka. Dia paling suka nombor berapa? 8. Wah. 8 tu fat, semua fat. Berarti good luck. Bagus. Orang barat sampai hari ni dia naik ke bulan. Dia ada sophisticated, semua IT dah luar biasa. Very modern di Europe, di Amerika. Tapi dia takut number 13. Number pun dia boleh takut. Bukan. Dia leave semua 10, 11, 12. 12A. Tak mau 13. Kita Alhamdulillah orang Islam. Asal number semua jalan. Tapi janganlah main number ekor. Itu number yang haram. Apa yang saya nak ringkaskan di sini, agama Islam adalah a very active, productive religion. Dia mau supaya orang beriman, beramal, bekerja. Itu yang kita ada. The ethic of working. Sebab itu Allah berfirman, wal asri innal insan lafi khusrin. Demi waktu dan masa semua manusia rugi. Tak kira Muslim tak Muslim, asal manusia, Allah kata rugi. You are all a loser. Kalau Allah berhenti di situ, semua sama satu geng.
We are all loser, failure. Tapi Allah sambung, illal lazina, kecuali ada yang dikecualikan, who are not a loser. Siapanya? Illal lazina amanu, for those who believe. But a believer also can be a loser. Kita sekarang a loser. Kita orang beriman tapi ketinggalan, ke belakang. Segi ekonomi kita ke belakang. Segi perpaduan umat kita yang paling teruk. Betul tak betul? Orang lain tak nampak dia gaduh. Dia pandai. Bersama. Tak depan belakang sama. Kita depan pun sama, belakang pun sama. Belasak habis. Gaduh tak habis. Hukum sini, hukum sana, tuduh, fitnah. Wah, kita memang expert. Itu tak payah kursusnya. Memang ada kepakaran ya, sendiri. Mereka tidak. Quiet. Kita pula sibuk pandai bergaduh. Pandai mengata, memfitnah, pandai pecah belah. Tak pandai bersatu. Lalu Allah bagi tahu, illal ladzina amanu. Siapa itu orang beriman? Orang beriman, orang beramanah, bertanggungjawab. Sebab itu Nabi kata, la iman liman la amanatalah. Tak ada iman kalau tak ada amanah. Agama satu amanah. Jaga agama kita, agama jaga kita. Agama akan jaga kita dunia sampai akhir. Keluarga satu agama, diri kita satu amanah. Jaga diri kita, makan halalan, tayyiban, makan yang baik, yang halal, supaya sehat. Kalau isteri satu amanah, jaga isteri. You jaga satu hati itu jaga hati-hati yang lain. You tak jaga satu hati ini, you tunggulah. Satu nak tandai, you tengok rambut you, cepat uban. Kalau isteri pressure you tiap-tiap hari, memang beruban punya. Tapi kalau dapat isteri you jaga dengan baik, alhamdulillah. Ya. Dia happy, dia akan layan you dengan baik. Alhamdulillah, senang hati kita. Kan? Ada anak, dia jaga. Bukan kita jaga pun anak. Bukan. Kita mau anaknya jaga, mak yang jaga. Kalau dia baik, ini anak bapa. Kalau tak baik, itu mak itu. Kita mau nama. Bukan. Anak satu amanah. Kerja satu amanah. Kita kena buktikan di mana saja kita kerja, we are believers. We are committed to our work. You can trust us. Kalau saya kata, saya deliver, I deliver. Itu. Yang menyebabkan orang bukan Muslim, yang 90% cepat masuk Islam. Because they see, orang beriman action oriented. Akhlak dia baik, amanah dia, komitmennya, trustworthy, siddiqnya, very truthful. Mana orang tak tertarik? Ini yang kita lemah. Kerana kita pisahkan antara agama dengan kerja. Itu salah kita. Iman dengan amal tak boleh dipisahkan. Sebab itu Allah kata, semua manusia rugi. Illa lazina amanu, kecuali orang beriman. Orang beriman masih rugi kalau tidak diikuti dengan amal. Illa lazina amanu wa amilu sholihat. Apa itu amal soleh? Artinya kita bekerja, kerja dengan betul. Amal soleh, amal yang betul, bukan asal buat. No. Asal masak pun orang tak makan. Bukan. Asal buat minum, kita kata
Jangan taruh gula. Dia letak condensed milk. But not gula, dia kata. Tujuan tak mau gula. Saya tak mau manis. Dia kasih yang manis. Siapa nak minum? You nak buat apa, buat dengan betul lah. Bukan. Saya bagi contoh, orang yang jual air, fruit juice, banyak tak betul. Banyak tipu. Saya kata, saya nak orange juice. Listen, ya, orange juice. I don't want ice. Ya. Dia datang, sikit ya jus. Ketua ais banyak, campur air. Saya kata, I ask for orange. But no, this is standard. What standard? You nak saya bayar lah. You tipu saya. Daylight robbery ni. Faham tak? Kalau kita niaga, mesti jujur, committed, amanah. Give them the best. You charge them, they are happy. No problem. You deliver, give a good job, you charge me, I'm happy to pay. Betul tak betul? Betul tak muslimin muslimat? Betul. I value your service, I will reward you, no problem. Ini kualiti yang ada pada umat dulu. Very committed. When I give you something, I give you the best. Tak ada tipu-tipunya. Kerana dalam agama kata, man ghasya falaysa minna. Nabi kata, siapa yang tipu dalam pekerjaan bukan umat aku. Dan kerja ini satu ibadat. Tapi kita pisahkan. Ini dunia. Semayang akhirat. Jadi akhirat lain. Di akhirat ni macam air lah. Itu macam minyak. Minyak dengan air tak campur. Saya tak tahu. In the water dia tapis tak air dengan minyak. Ya? Dia skip lah. Tak boleh. Minyak tak boleh campur dengan air. Minyak datang dari mana? Minyak umumnya datang dari mana? Dalam minyak ada air tak? Tak tahu, tak apa. Saya pun tak tahu. Saya tanya. Kalau ini unit dia kan mungkin you boleh cerita. Tak apa. Wahal agama tak pisahkan. Lihat janji kita dengan Allah. Saya baca mula-mula, saya minta muslimin, muslimat, jangan segan, jangan malu, bantu saya sempurnakan bacaan ini. Ya. Yang saya minta bantu kerana saya yakin 100% kita semua dapat baca lah. Ya. Saya baca ya, you all sambung sampai habis. Qul inna salati. Sambung. Allahu Akbar. Tengok masih tak biasa ya, kita tak biasa semangat untuk express ya. Kalau kita di Europe, orang kalau di Europe kata read, everybody read. Allahu Akbar. Itu yang gemuruh dewan itu. Kalau orang tak Islam datang, dia pun terasa ya. The aura, the energy, everybody is reciting. Wow. Tak kira tua, muda, laki, perempuan. Semua kerana everybody memorize. Itu yang tunjuk we are together. Dalam doa pun together. Katakan sesungguhnya. Salatku, my prayer. Yang kita nak buat selepas ini. Lillahi Rabbil Alamin. Bukan kerana orang, bukan kerana bos, kerana suami, kerana isteri, kerana Allah. Lillahi Rabbil Alamin. My sacrifices, apa yang saya buat, masa yang saya korban waktu office ini. Kalau kerja sepatut selesai hari ini, tapi waktu dekat nak habis. Biasanya apa kita buat? Biasanya apa kita buat? Esok lah. Kan?
Biasanya lah kita kata ikut time bos. Tapi you masuk pun curi time. Kemudian time kerja pun you masih curi lagi. Nanti hilanglah ke sini, hilang ke sana. Zaman dulu tak ada handphone, kita fokus sikit. Sekarang ada handphone, sekejap chat. Sekejap. Ini kita bukan suruh you chat dengan orang lain waktu kerja. Tapi apa nak buat? Security guard pun tak tengok lagi kau. Dia tengok ni. Everybody is not working. Kita sudah mengkhianati. Ini kerja. Saya kadang-kadang berurusan dengan pejabat yang saya tengok. Sakit hatiku. Bukan. Ini waktu kerja you kena layan tetamu. Bukan you. Tepi itu dia tak ada phone. Lepas tu tengok phone. Lepas you not focus. Something is very wrong. Tapi sudah addicted kan. Sepatutnya kalau kerja kata, this is your assignment. You should clear today. Today I'm going to clear it up. Saya tak akan balik sehingga saya selesai kerja. Supaya good ending lah. Kan? Puas hati. I'm okay now. Job. Selesai. Well done. You pun tidur senang. Tak payah delay lagi. Orang pun puas hati. Tapi tidak. Itulah kata pengorbanan. Wanusuki. Bukan hanya korban binatang. Kita kira korban, carilah binatang. Binatang yang terkorban. Korban datang dari kita. Sanggup korban masa kita, kepentingan kita demi menunaikan tanggungjawab. Supaya bila orang berurusan dengan kita, anything you do the Muslim, you don't have to worry. He gives the best service. Allahu Akbar. Macam orang Japan, kalau kita pergi Jepun, kita dah biasa pergi Jepun mana-mana kan. I travel to Japan almost 5-6 times per year. Because saya ada program sana. Saya adalah anggota Japan Halal Foundation. Kalau siapa yang pergi Japan, Tokyo, you know, you jumpa satu masjid, Assalam Masjid, you see my name there. Because kita start with them. Yeah. Japan memang kita segan, malu kan. Kerja dia. Satu harga, semua orang sama. Dia tak kira foreigner ke, local ke, one price for everybody. Kita punya price lain macam you cakap slang sikit ya, price berubah. Sama-sama pun satu bangsa Malaysia, satu macam dialek you hang ke mana selamat dia kata. Ini utara punya. Habislah dia punya harga pun berubah. Very flexible punya. Ada unsur penipuan. Sacrifice a bit tak rugi for Allah. Supaya bila orang berurusan dengan kita, contohnya di Indah Water ini. Kalau orang kata ada komplain, kita pergi, make sure that job done. It's your sacrifice. I think people value. Bukan? Apa juga kita buat. Kalau you buat dengan pengorbanan, saya buat kerana Allah, you get two kelebihan. Gaji pun dapat dunia, akhirat dapat Allah terima pengorbanan kamu. That's how we work. Orang ada problem, telefon. Ustaz, maaf ya, kalau saya dah lewat pukul berapa? Pukul 12 malam. Kita dulu kebetulan pun orang bagi handphone kita pakai. Rupa-rupanya handphone tu kita terperangkap supaya dia boleh call kita. So I'm sorry, I wake you up. Tak apalah, I'm awake now. Saya ada problem 10 minit, 40 minit. Kadang-kadang dia datang, very urgent, I have to see you tonight. Kalau tidak, I don't know what will happen to me. Ya, kita pun kesian juga. Urgent matter kan. Okay. Just 10 minit, 1.5 hour. Tak apa. Dia perlu bantuan kita.
kita bantu. Esok kita perlu bantuan orang lain, nanti Allah mudahkan buka hati dia pula bantu kita. Don't be calculative. Sanggup berkorban lillahi ta'ala. You must have that spirit. Itu kerja, tapi pahala di sisi Allah besar. You mudahkan urusan seseorang di dunia, Allah mudahkan urusan di akhirat. Ini janji Nabi. Ini agama. Illa lazina amanu wa amilus salihat. Amal yang tak rugi ialah amal yang soleh. Amal soleh artinya kerja yang betul. Bukan curi-curi, lebih kurang, tampal sini, tampal sini. Okey lah, okey. Ini rosak lagi. Manalah orang tak marah. Bukan. Amalan ini ada dua kan. Kerja pun ada dua. Amal makbulan, amal mardudan. Kata Nabi, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Siapa beramal yang amal yang kami tak tunjuk, tak ajar dia pandai-pandai buat, tak diterima. Rejected. Macam kita beli barang, lah kita order dia kilang, ini dia punya spek, dia begini, kita nak. Dia kata, no problem, no problem. Saya dah buat kerja ni. Tak apa, dia buat cara dia. Sampai kata, I didn't order this kind of pattern. Yeah. But this is good. Trendy. But not from me. I want my product. The way I want, not the way you want. Apa nak jadi? Reject that good. Rejected good dah. Itu yang ada reject shop. Bukan. Reject shop bukan artinya barang lama, tidak. Salah buat. Amal soleh kerja yang betul. Kalau ini kerja perlu spek ini, spek itu kita kena jaga. Supaya dia tahan lama. Supaya bila kita cakap, job done, done betul. You pun senang, kita pun senang. Semua orang senang. Illa lazina amanu wa amilus salihat. Bila kata, wa mahyaya, hidupku ya Allah. Hidup kita itu buat apa? Makan kita, minum kita, kerja kita. Bukan pakaian kita. Semua lillah. Allah bagi tenaga, insyaAllah. Kalau kita buat kerana Allah, our intention is for Allah, kita ada tenaga. Allah akan bagi tenaga. Dia bagi kesihatan. Dia bagi kebaikan pada keluarga semua. Tenang hidup kita. Prepare to serve for the sake of Allah. Kerja satu ibadat. You masuk dengan betul, jalan kerja dengan betul, amanah. Give the best is an act of worship. Ibadat di sisi Allah. Amal agama Islam, allazina amanu wa amilu. Amanu amal. Semua begitu. Believe, act upon your belief. Be productive. Soleh yang betul. Bukan amal saja. Amal yang betul, amal yang saleh. Sebab itu semua orang suka berurusan dengan orang Islam zaman Nabi. Because they are very happy and satisfied. Anything dealing Muslim, selesai. Tak ada penipuan. Tak ada lebih kurang. Ini I give you the best. Wa amilus salihat. Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Korang yang beriman lepas tu tak beramal, rugi. Dan amal tak baik, rugi lagi. Bukan? Lepas itu kalau dah baik, masih rugi. Kalau watawasaw bil haq, tak diikuti. You dah baik. You tak boleh hanya fikirkan diri you. You mau orang lain juga sama-sama jadi baik. Kerja saya dah habis. Tapi saya nampak kawan saya sibuk, overloaded dan kerja. Apa salahnya saya bantu dia? Apa salahnya saya datang, brother, nampak anything I can help you? Nampak you hari ni kerja berat sangat. Teamwork. Teamwork. Allahu Akbar. Islam is beautiful. Kami kerja begitulah. Kalau perlu-perlu turun padang. Nabi sendiri begitu contohnya. Kalau dia kena turun padang, dia saja turun padang. Sampai orang kata, ya Rasulullah, you jangan buat. No. I have also responsibility.
Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Orang Islam mempunyai sikap yang terbuka, senantiasa suka bantu-membantu dalam urusan yang baik yang menambah ketakwaan. Is our sacrifice. Wa mahyaya, supaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kita kena juga ajak orang lain buat baik. Kita dah baik, kita ajar orang lain buat baik. Dia pula buat baik kerana kita dapat pahala. Kerana kita yang ajar dia. Bukan? Apa-apa kepakaran yang kita ada orang yang baru, kita turunkan ilmu pada dia, tunjuk dia supaya dia buat yang betul. Dia buat yang betul, kita dapat pahala. Wa tawassaw bis sabr. Akhirnya kita kena sabar. Betul tak? Pernah sabar tak? Cakap tak dengar, apa tak buat. Suruh dia buat, dia kata okey, tak buat juga. Ada tak pengalaman begitu? Ada tak? Kita dah harap okey tak, faham tak? Okey. Okey saja. Dia cepat jawab okey. Lip service, no action. Itu sakit. Itu kadang-kadang kita buat sendiri. Bukan tak? Isteri-isteri di rumah kalau pesan kat suami buat, okey. Tak buat. Akhirnya buat sendiri lah. Senang hati. Bukan. Kadang-kadang kita kena buat kerja begitu. Nak harap dia, tak boleh harap. Apa nak buat? Sabar. Berapa lama boleh sabar? Kalau dia selalu tak buat, kita pun bagi surat. Mungkin you nak jadi bos kot. Kalau memang you tak minat nak kerja, tak payah datang. Rumah, relax saja. Nak kerja. Tunjuk kepada orang kita yang tidak Muslim. We Muslim, when we work, this is our ethic. We are committed with our work. We are serious. Rasa ada amal. Then, they respect kita. Muslim jangan main-main dengan Fatimah itu. Jangan main-main dengan Ramli itu. Jangan main-main dengan Abdul Rahman. Dia kalau dia pegang satu benda, he will do it. He will deliver. This is the ethic. Inilah yang perlu kita miliki. Barulah kita boleh bawa Islam ke hadapan. Baru orang kata, Islam bagus, indah. Kerana kita tunjuk amal kita. Jangan hanya tunjuk Islam cantik, lip service. Tengok orang Islam tak cantik. Ya. Saya bilang kat keluarga saya dulu sebelum waktu saya mula-mula masuk Islam tahun 60-an saya sudah masuk Islam. Ya. Cuba bayangkan umur saya dalam Islam berapa tahun. Tahun 60-an saya sudah masuk Islam. Ya. Waktu itu kalau saya masuk Islam, umumnya orang kata habislah, satu Cina lagi. Hilang, jadi Melayu. Kerana orang angkat Islam itu Melayu. Saya kata tidak, saya Cina. Saya tak Melayu. Siapa cakap Melayu? Mak saya. Kawan-kawan saya yang tak faham Islam. Lepas itu saya pergilah. Jumpa kawan saya orang Islam. Dia bawa jumpa bapak dia juga. Dia kata, bapak ni, kawan saya ni, ya dia sudah masuk Islam. Bapak dia tanya, bila masuk Melayu? Tadi mak saya kata. Saya kata, mak, tak betul. Saya tetap Cina, anak mak. Hanya agama Islam. Macam setengah orang Cina, agama Kristian. Bukan? Setengah Cina, agama Buddha. Itu saja. Tapi bila orang Melayu kata, bila masuk Melayu, betul lah mak saya tu. Because we don't understand. Yeah. So it's time to change, orang kata. Supaya bila kita orang Islam kata kita orang baik, buktikan kebaikan kita bukan dengan cakap. Prove to them. We are action-oriented Muslim. Orang Islam yang beramal. Kalau kita kerja, kita bukan buat sebarang kerja. I give you the best. Kerja dengan betul, dengan komitmen lillahi ta'ala, puas hati. Kita tidur pun kita tak susah hati kerana kita tahu I have delivered. Kemudian kalau backup service, I'm ready. Ini yang backup, memang best lah. Bukan?
Bukan saya dah buat kerja, saya garanti ada problem, panggil saya, I will respond. Itu siapa tak suka that kind of service? Muslimat bagaimana? You call saja, dia respon. Bagaimana suami itu bagus tak? Waktu jadi boyfriend, dia respon. You message saja, dia respon. Habis itu dia jadi isteri, selalu engage. Dah hantar message, tak baca. Kan bagaimana rasa kita, kecewa juga. So, be committed. Ya. Dan anggap kerja adalah suatu ibadah. Then, you will see the benefit. Bahawa kita orang Islam telah dapat membuktikan kepada orang yang belum Islam, Islam is the best. Sekarang susah. Very difficult. Satu yang saya nak akhiri sebelum soal jawab. Kita kena bersatu. Kita ada apa perbezaan, put it aside. There's no time for us to be divided anymore. Bersatu, terus kita maju. Yang lain nanti kita bincang. Anything domestic, kita bincang closed door. In-house punya problem. Jangan kita besarkan sehingga kawan-kawan kita yang lain, masyarakat yang lain, ambil kesempatan. Sehingga kita terus lemah, hak kita terus hilang, tanpa disedari oleh kita. Mudah-mudahan Allah selamatkan umat ini, selamatkan negara kita. Supaya kita kembali menjadi umat yang disegani, dihormati dan dimuliakan. Dan kita perlu jalankan dakwah. This is what we are doing. Al-Qadim is engaging in reaching out kepada orang yang belum Muslim supaya dia tahu apa itu Islam. Supaya dia tidak menghina, memperkecilkan agama kita. Itu kerja kita. Alhamdulillah, selama kita wujud sudah berpuluh tahun, ramai telah kita Islamkan. Setiap kali kita engage dengan orang yang belum Muslim, dia dapat faham, oh this is Islam. Yeah, this is Islam. Dia banyak soalan yang dia tak setuju. Tapi saya kata, that is nothing to do with this are Muslim. Muslim is different, Islam is different. Muslim is the people, Islam is the teaching. Supaya dia faham. Oh, okay. Baru dia tahu perbezaannya. And that is important. Bagi kita manusia biasa. Boleh baik, boleh buruk, dan boleh teruk. Kita boleh jadi the good, the bad, and the ugly. Semua orang ada. Mungkin agama lain pun ada good, bad, ugly. Kita pun ada je kerana itu manusia. But we must make sure that we deliver. Ya. Semoga Allah memberi kesedaran pada kita di indah water ini. Nama dia pun dah indah. Alhamdulillah. Ya. Hanya kita pun dah indah. Jangan hanya air diindahkan. Semua staff di sini, semua pekerjanya menjadi indah segi akhlaknya, komitmennya, kerjanya, nilai dia. Supaya orang bila berurusan dengan kita, dia very happy. And then, kita bolehlah kata, I have done my best. I'm proud to be within the water. Jangan kata, kerja mana? Ada dekat Jalan Tungun tu. Bagi tahulah office mana. Takut orang kata, indah water. Teruklah kamu. Malu kita kan. Kita nak semua kata, this is where I'm working. Memang kalau sebut indah, memang indah. Alhamdulillah. Kalau ada soalan, saya buka untuk sesi soalan. Markas kita, you tengok kita ada bulletin, you can see our activities, you can follow. Ya. Saturday, Sunday, kita ada kelas, everybody can come and join us. And understand our spirit. Ya. Kita punya kelas banyak orang campur. Tak Muslim datang, local datang, foreigner datang. It's a mixed class. Ya. And everybody is welcome. Ada soalan, dipersilakan. Ada through WhatsApp dah. Silakan, fadal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tanya
Naam. Kalau ada dalam masyarakat maju, kita bawa pendekatan seperti bawa perbezaan antara agama. Tapi bila disebut benda macam tu, dia kata menghina agama lain. Naam. Adakah cara ini lebih baik ataupun dengan cara memberi macam Ustaz kata, menunjukkan contoh yang baik dalam keadaan semasa sekarang lah. Jadi saya rasa keadaan itu menyumbang kepada masalah di Malaysia. Nah, dakwah ini berbeza dari masa ke semasa. Dia tengok tempat, dia tengok keadaan. Kalau orang yang ada kemampuan ilmu untuk membahas secara lebih detail, dia boleh. Cara dia, contohnya yang saya tahu, cara seseorang menceritakan tentang agama orang bukan Islam, bukan dia criticize, tidak. Dia hanya nak supaya orang yang beragama itu faham apa yang ada dalam kitab mereka. Bahawa kitab kamu telah confirm akan datangnya Nabi Muhammad, tapi kamu tak tahu. Kitab kamu kata Tuhan yang sebenar satu, tapi kamu buat lain-lain. Dia nak supaya orang yang beragama dengan agama dia faham apa ada dalam kandungan kitabnya. Itu bagus. Lain kalau kita, kamu tak betul, kamu musyrikin, kamu jahannam. Itu tak betul. Tapi manusia ini, dia bila you sentuh, dia sensitif. Walhasil dia bukan tuduh you kata. Dia nak bagi tahu apa yang ada dalam kitab kamu yang kamu tak baca. Itu saja. Itu pun sensitif. Artinya orang itu tak faham agama dia. Dia ikut emosi. Akhirnya dia ikut politiknya. Oh, dia cakap, bukan. Kalau cerita tentang scholar yang kita hadapi sekarang, I have been with him from 2006. Sebelum orang Malaysia kenal pun kita sudah bersama. Tak pernah dia kata attack, dia hanya nak cerita apa dalam kitab kamu. Kitab kita sudah ada, kitab kamu yang kamu tak confirm ya apa yang dalam kitab kamu. Itu orang tak boleh tahan. Orang tak tahan sampai orang kata, he's the most dangerous man. Because he can move the people's punya mindset. Because it's the truth. Itu kalau ada ketika, bagus. Hanya masyarakat kita belum bersedia. Kan? Cara yang kita buat pula lain. Kita adakan dialog. Dan kita tak akan attack. I'm showing my product, you show your product. Itu. Itu dia. Kita have interfaith dialogue. Tajuk kita pilih. Saya dah start dialog ini tahun 84 di Hong Kong. Bukan di sini. Sini sensitif, semua sensitif. Bukan. Semua susah. Ya, yang baik pun susah. Itu masalah kita lah. We are not ready for that. Di luar negara, is very open. Jadi memang itu pun boleh lihat keadaan, perlu juga supaya orang sedar. And we can do other way, through example, good example. Kita punya muamalat, amanah, kita punya kejujuran, kan? Janji kita tunai, amanah kita jaga dengan baik. Many way. The best dakwah actually dakwah through contoh dan akhlak. Bukan pandai cakap. Semua cakap pandai, lepas tu dia sendiri tak buat. Bukan, cakap tak seperti bikin, bukan susah pula. Itu maksud saya. Terjawab mudah-mudahan. Ya. Okey, ada satu lagi. Saya nak tanya tentang agama dan politik. Okey. Bila kita mengajar agama dan meminta orang menyokong kita secara politik, adakah itu kehendak Islam? Sebab dia akan jadi orang jadi confused. Kalau tak ikut, dia kata bukan Islam. Ikut, dia jadi Islam. Okey. Itu tak boleh lah. Yang nak jadikan kita Islam, Allah yang tentukan. Bukan badan yang menentukan. Bukan sekumpulan yang menentukan. Bukan. Dalam Islam pun, kita ada different level. Muslim, mukmin, muhsin,
muttaqin. Dia ada level-levelnya. Kan? Jadi, bila kita guna nama Islam, it should be global. Tak boleh jadi local, tak boleh. Kerana Islam itu memang is for everybody. The word Islam also meaning I shall love all mankind. That is Islam for everybody. And Islam is open, is universal. Dia bukan localized. Tapi kita sekarang banyak benda, kita nak agama ikut ala kita. Tak boleh. Agama tak ikut kita. Kita kena ikut agama. Orang Cina pun masuk Islam. Orang India masuk Islam. Orang Arab masuk Islam. Melayu masuk Islam. Itu betul. Orang Islam Cina berapa orang? Ratus juta umat Islam di Cina. Lagi ramai 3 kali dari rakyat Malaysia. Tapi kita tak tahu. Itu betul. Yang salah, Islam dicinakan. Itu salah. Islam diarabkan. Itu tak betul. Islam dimelayukan pun tak betul. Islam itu dia berdiri dengan sendiri. Kita yang memeluk, kita ikut. Bukan dia ikut kita. Sekarang dia lain sikit. Ya kan? Kita Malaysia pun macam-macam juga ada. Negeri dan negeri pun satu macam juga. Islam ala negeri. Negeri pula. Bukan. Islam ala kita pula. Dan bagaimana kita boleh faham gitu? Salah. Because Islam don't follow any one of us. We must follow Islam. Baru you nampak Islam tu cantik, indah, open for everybody. Black, white, Arab, non-Arab, semua boleh jadi. Jadi untuk mengajak orang gunakan Islam sebagai bahan politik itu penggunaannya sudah tak betul. Ya. Bukan tak ada politik dalam agama, ada. Tapi politik agama menyatu padukan orang. Politik yang bukan dasar agama, hanya peralatkan agama, they are here to divide and rule. That is what politik is. Bukan. Politik is to divide and rule. Islam, religion is to unite and move forward. And then, kalau capitalism pula, it's exploitation, manipulation. Yang pandai, yang guna policy dia, market ini, dia market, dia tekan ini supaya yang miskin terus miskin. Ya, ekonomi orang tu dijatuhkan. Itu cara kapitalis. Islam lain. I'm here to help you supaya semua maju. Everybody enjoy and be happy. Itulah jawapan ringkas saya. Sepatutnya kita habis dah. Time sudah habis. Ada satu soalan kita. Muslimat ada soalan? Okey, satu. Fiqh, okey. Salam soalan. Kalau duduk tinggal solat, kena ganti ke tak? Kita diajar kalau sibuk apa-apa tak apalah, kita masih muda, nanti esok kita qada lah, ya. Kita diajar begitu. Tinggal-tinggal tak apa, nanti kita qada lah, ya. Siapa yang kata begitu, dia memang banyak dosa. Saya nak tanya muslimat saja. Puasa ada qada tak muslimat? Semayang ada qada tak muslimat? Ada, akan setengah orang goyang kata ada. Kalau kita datang uzur bulan Ramadan, kita puasa tak? Waktu uzur kita, puasa tak? Tak puasa. Semayang tak? Tak semayang. Bila habis uzur, kita ganti puasa tak? Kita ganti semayang yang kita tinggal tak? Kenapa tak ganti? Itu contoh saja. Kerana tak ada qadah dalam semayang. Allah mau semayang tunai, no credit. Inna salata kana 'alal mu'minina kitaban mawquta. Salat telah ditentukan waktunya satu hari, tak kira kaya, miskin, siapa dia, 5 waktu. Dia boleh tertinggal kerana tertidur, maka itu tidak dihukum qada. Bila you jaga, itu waktu kamu. Dia boleh terlupa, manusia boleh terlupa, maka waktunya bila dia ingat, saya belum zuhur. Zuhur lah sekarang.
Tak dihukum qada, tapi ulama kata itu qada pada luar waktu. Dan Nabi tak kata qada. Nabi kata tidak ada dosa terhadap umat aku yang tinggalkan kewajipan atas 3 perkara. Kalau tertidur, waktunya bila dia jaga. Kalau terlupa, waktu dia ingat. Kalau dia koma, pingsan, waktu dia bila dia sedar. Habis. Simple as that. Nabi zaman Nabi perang pun tak tinggal semayang. Kita tak perang dah tinggal semayang. Pasal apa? Dapat. Ada orang kata, boleh qada. Kalau boleh qada, boleh tinggal. Qada arti apa? Artinya kita bayar balik apa yang kita hutang. Allah tak mau kita hutang semayang. Tak boleh berdiri, duduk. Bukan? Duduk pun tak boleh, baring. Tak boleh baring, dah tak bayar semayang. Berarti dia dah tak hidup lah. Bukan? Tak boleh kena air. Dry cleaning. Bukan? Tayamum. Mana pernah tinggal? Tak ada. Orang munafik zaman Nabi pun tak tinggal semayang. Kita yang tak munafik dah tinggal-tinggal. Kerana salah. Diajar oleh setengah-setengah orang. Tak boleh tinggal. Buat. Saya sejak masuk Islam sampai hari ini, alhamdulillah tak pernah tinggal walaupun satu waktu lagi. Dan tak boleh tinggal. Tak ada sebab untuk tinggal. Senang nak semayang kan? Mana-mana semayang. Bukan nak cari surau baru semayang. Ya. Dulu kita susah. Tak biasa kan? Nak kena cari surau. Lepas tu kena pakai kain pula. Pakai seluar tak boleh. Dia kata pakai seluar jin. Kita ni bukan jin. Yang penting tutup aurat. Dulu tak boleh. Kalau kampung-kampung ini apa pakai seluar ni. Cowboy ni apa ni. Seluar kapi. Seluar kapi pula. Ini sarung tu kapi juga. Bukan. Zaman Nabi mana ada sarung. Dia pakai jubah ya. Yang penting tutup aurat. Tapi dalam kita tak biasa. Menyusahkan kita. Walhal Islam itu mudah. Artinya semayang tidak ada hukum qada. Yang dah tinggal kerana dosa, minta maaf, taubat. Allah Maha Pengampun dan Penyayang. Tapi setengah orang kata, kena. Tak boleh semayang sunat sekarang. Pasal hutang. Sejak tahun 2000 hutang. Sampai sekarang 10 tahun yang hutang. Lepas subuh. Lepas subuh. Lepas zuhur, zuhur. Kalau Allah kasih hutang, kita qada lah. Allah tak mau hutang, dia mau cash. Kalau tidak, you dah berdosa, taubat. Habis. Lagi senang. You taubat, Allah kata, faman taba wa amana wa amila amalan salihah fa ulaika yubaddilullahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah bagi tahu siapa yang taubat nasuha, tak mau lagi tinggal semayang, dia jaga iman dia balik, membaharui imannya, ikuti dengan amal-amal soleh, saya Allah akan maafkan kesalahannya dan dosa dia yang 10 tahun contoh saya tukar jadi pahala. Begitulah kasih sayang Allah kepada hambanya. Kita tak semayang 10 tahun, tapi kerana kita taubat 10 tahun yang dosa, Allah kata saya tukar menjadi pahala. Bagi Allah no problem. Contohlah saya bagi physical teori saja. You datang nak minta utang kat saya. Saya tak mau kasih. You nak bayar bila nak? Nak bayar apa? Pasal you tak utang kat saya. Allah bagi kita hutang tak? Allah bagi kita hutang semayang tak? Tak ada. Allah mau cash. No more credit. Tak boleh diri duduk. Tak boleh duduk baring. Tak boleh kena air dry cleaning. Apa lagi you nak? Memang you tak mau semayang, itu dosa kamu. Taubat tak? Taubat. Alhamdulillah. Buka buku baru. Is that easy? That is Islam. That is Islam. A better way out. Mudah. Tapi jangan memudahkan pula. Oh, Ustaz dah kata boleh. Saya tak kata boleh tinggal semayang. Saya kata semayang mesti buat. Buat menurut kemampuan. Saya dah jalan satu dunia lah. Tak ada masalah semayang pun. Saya kejar kilang pun kejar lah. Macam-macam kejar saya buat. Nak masuk askar pun saya dah masuk. Orang kata ini bukan waktu semayang. Tak apalah, saya cari waktu yang sesuai. Walaupun break dalam 10 minit saya semayang.
Ada juga orang tak berkenan. Itu masalah dia. Orang Cina pula, saya pernah bekerja dengan syarikat-syarikat orang tak Islam. Dia nampak saya semayang, ada juga dia marah, dia panggil. What are you doing just now? I say, I'm praying, boss. I didn't pay you to pray, you know. I pay you to work. Betul juga kan? Bukan saya ambil waktu apapun. Saya kata, no problem, boss. I take 10 minutes for prayer. I will give you back 20 minutes. Extra, I work. And do you know what I'm doing when I pray? I also pray for you. I also pray for your business. Dia dengar, go and pray. For you, go and pray. Because dia pun nak jual orang doa, dia pun tak tahu juga kan. Dia nak minta orang doa tu bukan murah. Dia kena belanja beribu ringgit. Dia free punya. Boss, I also pray for you for the company. Dengar saja, itu cara kita lah kan. Tapi betul bukan saya tipu-tipu. Itu Allah bagi hidayat pada bos saya. Mungkin dia baik tapi dia belum dapat Islam. Bukalah pintu hatinya. We should do that. We don't even pray for them. Kawan-kawan kita yang satu badan sini, ajak mereka. Doakan mereka. Kalau lain kali nak tak kelas, ajak sekali. Tapi surau itu susah sikit. Tak biasa. Buat di dewan. Lebih terbuka. Supaya they also learn how to be a good worker, how to be a successful worker, a successful officer, supervisor. Kita boleh masuk. Any area kita boleh masuk. Tunjuk Islam is a complete way of life. It cover all aspect. Apa saja nak, kita boleh masuk. Itu Islamic product. It cover every aspect. Begitulah jawapan ringkas saya. Mohon maaf, sudah 1:45. Kita akan akhiri dengan baca tasbih kifarah. Kemudian kita azan, qamat, terus kita salat zuhur. Jangan lupa, kita ada bulletin apa-apa, boleh baca dan see whatever you all can participate. You can participate to move forward, ya, supaya Islam dapat dimajukan dan umat Islam dapat cepat kembali untuk bersatu dan membawa kebaikan untuk semua, insya-Allah. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.